Try it, bro. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khabar Cik Dani kita ada di mana tu? Jom nak ke live dengan saya, jom. Saya nak live, saya ajak ni Cik Dani. Allahu Akbar. Bismillah. So Emma, apa khabar Emma? Cik Kamil kita, Cik Kamil ada kat rumah macam biasa, jaga anak je Mat. Boleh jaga anak pun boleh live cik ni sambil-sambil. Alhamdulillah, hari ni kita nak sembang-sembang apa tajuk saya letak tadi, perkara asas lah. Perkara asas yang Ren perlu tahu. Apa dia perkara asas yang Ren perlu tahu? Cik Abdullah Fazil, apa khabar? Cik Riz Abdullah, apa khabar? Saya tadi bawa balik ni, bawa balik tengok satu tanah tadi. Ada buyer nak tengok. Tanah di Sungai Mulia. Sungai Mulia. Sungai Mulia di Gombak. Balik tadi tanah tu, tanah di Gombak ni dia, dia satu, dia ada dua lot. Tanah di Gombak tu ada dua lot. Satu tu dia satu tak tahu 12,000 kaki. So dua tanah tu 24,000 kaki lah. Dua beradik nak jual tanah Sungai Mulia belakang Masjid Zaid bin Harisah. Yang menjadi, menjadi bila saya buat buyer tadi, dia punya main issue ialah dia tanah kampung lah. Tanah lama. Jiran-jiran semuanya, jiran-jiran sebelah rumah semua dah makan tanah dia. Daripada 24,000 tu, separuh tu dia dah buat jalan. Cik Dani dah buat jalan pergi ke masjid, nak pergi depan, depan tu Masjid Zaid bin Harisah, belakang tu ada jalan. Jadi jiran-jiran tu semuanya, tanah tu kalau ikut betul dah, dah termakan. Jangan mengikut tuan-tuan tanah tu, jalan tu dah termakan hak milik tuan tanah lah. Itu mengikut maklumat yang owner tadi tu, anak owner tu tadi explain, jalan tu dia dah makan ke dalam, dah makan ke tanah owner lah. Jadi kalau pembeli tu cakap, kalau dia beli tanah ni 24,000 kaki dan dia orang baru, takkan dia nak notice semua jiran-jiran sekeliling yang dah termakan tanah tu? Satu. Nombor dia, daripada 24,000 kaki persegi tanah tadi tu, yang boleh pakai tu mungkin 12,000 kaki je. Lagi 12,000 tu jiran dah makan, dah buat rizal jalan, nak bagi laluan kepada kepada penduduk-penduduk di sekeliling tu. 12,000 je. Jadi tuan pembeli tu kata, boleh tak kalau 12,000 kaki ni? Tak boleh lah kira 24,000 kaki. Nak jual kat saya kena kira 12,000 kaki je lah. Sebab 12,000 kaki saja yang boleh diguna pakai. Yang baki semua tak boleh, tak boleh guna pakai. Kan? Tu nak buat macam mana tu Cik Dani, kes tadi tu?
Nak jual tanah 24,000 kaki. Yang boleh pakai hanya 12,000 kaki je. 12,000 kaki tu dah ada jiran dah makan jalan. Orang kampung apa dah buat jalan nak pergi ke masjid. Pun nak buat lagi kan? SK, SJ, DK, SK. Nak buat sekolah kebangsaan ke? SK, SJ. Saya dulu SK, DK 1. Sekolah kebangsaan Datuk Keramat. Bosku Sam, apa khabar? Cik Bosku, Cik Sofian, apa khabar? So, petang ni kita nak sembang-sembang lah. Jom bagi like sikit, bagi like lebih sikit. InsyaAllah kita nak mula 2 minit lagi. InsyaAllah kita sembang lah. Perkara-perkara yang ikut law Cik Mat, kalau sampai meninggal tak settle, anak cucu pula bergaduh. Betul lah. Tapi saya cakap tadi dengan anak owner dengan kawan saya lah. Saya ada 2 option yang ada. Satu option, kau panggil ayah kau, pergi bincang dengan semua neighbor yang keliling dah makan tu. Kita nak tutup jalan yang dia buat tu, kita nak injak tanah tu ke diorang punya dinding lah. Tapi still makan tanah lah, sebab rumah tu memang dah memang makan tanah. Macam satu lah. Option kedua, kau infak lah tanah tu, memang bawa pergi masjid, kau infak je lah dekat jiran tu nak buat macam mana. Kau tidak nak jual pun susah. Jadi kita jual base pada tanah boleh guna je. Cik Bahazin apa khabar? Ha, jadi jual based on tanah boleh jual je lah. Macam tu. Okay, so kita sambung topik kita hari ni. Benda-benda asas yang Ren boleh tahulah. Tadi dekat grup kita kan, ada kita satu grup sembang-sembang hartanah Cik Mat tu. Macam-macam soalan asas lah orang tanya mengenai borang lah. Apa beza offer to purchase? Apa beza authorized to sell? Apa beza memorandum of sales? Apa beza, macam-macam beza form. Borang tu sama kadang-kadang. Nama agensi bagi macam-macam nama ada. Joy, apa khabar Joy? Cik Syifa, apa khabar? Alhamdulillah. Okay, Cik Mambang, apa khabar? Cik Rifa, apa khabar? Cik Umi Su, apa khabar? Jom bagi live sikit. Mungkin ada nak tanya apa. Apa benda-benda asal alhamdulillah Joy, sihat. Kalau jual base pada tanah yang boleh guna, geran kena buat pindaan dok untuk owner baru, tak ada. Geran sama je. Kita jual sebab geran tu bukan besar sangat pun, 12,000 kaki je. Semua tanah tu kita jual memang milik owner baru. Tapi kita acknowledge owner baru siap-siap yang tanah yang dia boleh guna ni je lah. Tapi kalau owner baru esok memang dia keras hati, dia kata dia nak ambil balik semua tanah tu, terpulang lah. Tapi owner lama nak jual, calculation dia based on tanah boleh guna je lah. Maksudnya tanah tu kalau macam... macam mana rasa kerja kita ada kita tak? Macam ni lah. Tanah ni keliling. Geran memang macam ni lah. Geran memang macam ni. Tapi yang boleh guna yang ni je. So harga kita base pada sini. Tu cadangan saya pada owner tadi lah. Cik Mat memang buat rumah tu besar daripada lain area. Confused pula. Memang build up rumah tu besar. Sebab dia rumah tanah lot. Rumah tanah lot. Jadi tanah ni memang semua ni lah. 24,000 ni tanah macam ni. Tapi sini jalan. Sini ada jalan ni. Masuk tadi. Ni jalan. Ni rumah. Ni tanah. Ni tanah kita. Tapi sini jalan orang pergi ke masjid lalu. Tanah ni. Orang sini nak masuk ke rumah. Di sini ada rumah. Kena masuk tanah dia. Orang belakang nak keluar, kena lalu tanah dia. Macam tu kan. Yalah, geran lama kan. Geran lama Cik Mat bilang. Macam tu lah. Owner nak jual rumah dan tanah. Tapi geran kongsi. Tak boleh buat loan perumahan. Tak boleh lah. Konsep ni macam ni lah. Ini geran. Dalam ni ada 5 nama. Yang nak jual 3 orang je. Yang lagi 2 tu, dia tak nak jual lah. Yang nak jual 3 orang. Jadi nak beli boleh tak? Boleh je beli. Buang je lah nama 3 orang tu, masukkan nama 3 orang yang baru dalam geran. Boleh, yang penting dah tahu bahagian mana-mana. Cuma tak boleh nak pajak pada bank lah. Macam mana nak pajak pada bank? Sebab dalam geran tu ada 5 nama. Bank lagi 2 kata mana boleh. Geran ni dia tak nak jual, yang nak jual 3 orang. Kecuali pecah geran lah. Tapi kalau geran yang sama boleh beli. Cuma tak boleh nak pajak pada bank. Tak boleh lah nak buat loan, tak boleh lah. Tanah bank dah lakukan pusaka kecil keluasan 1 ekar. Boleh ke pecah bahagian?
Oh, kena check balik lah Joy. Pecah bahagian ni minimum berapa saya tak ingat Joy. Masa saya buat balik nanti saya confirm balik dengan Joy. Boleh ke kapitanan? Boleh. Cuma saya kena tengok Selangor minimum luas berapa. Saya tak ingat. Saya check balik dengan peguam lah Joy. Tanya dengan peguam. Untuk pecah bahagian minimum tanah berapa? Kalau ada minimum lah. Kau suku ekor boleh pecah Joy. Kau suku ekor boleh pecah. Saya tu dia jual satu tanah di Kuala Selangor. Kuala Selangor saya jual. Masa saya jual tanah tu, dia tanah tu dia 4 ekar. 2 ekar, 2 ekar. So masa dia beli tu memang dia pecah. Dia pecah bahagian. Tapi 4 ekar lah. Dia pecah bahagian. 2 ekar ni dia pecah bahagian. Dia pecah bahagian dia. Selangor minimum luas 1 ekar. Tu kena tengok balik tu berapa. Luas minimum berapa? Saya tak tahu. Itu kena confirm balik. Resident cakap 1 ekar. Nanti saya cuba confirm dengan peguam. Saya pun tak ingat. Lama bila tak buat tu, kita tak ingat lah. Kalau kita buat tu, kita ingat. Minimum 1 ekar untuk pecah bahagian lah. 1 ekar. Saya buat itu hari, dia 4 ekar. Dia pecah 2. Boleh buat sebab di Kuala Selangor baru tu saya jual. Okay, Khaira. Apa benda-benda asas yang Ren perlu tahu. Cuba kongsikan sikit. The resident ni orang terror ni. Joy kan. Dan ni apa benda-benda asas yang Ren perlu tahu. Saya masa dulu, masa saya mula jadi Ren dulu, saya dah fikir benda asas yang perlu saya tahu ialah macam mana saya cari listing. Itu je saya rasa benda tu benda yang paling penting untuk sebagai seorang Ren tahu. Ada Ren juga dia tahu tak, dia mesti tahu semua. Ni Ali Hanifah cakap nombor satu listing. Ada orang cakap ni Ali, dia cakap saya benda tahu ni saya nak tahu semua detail. Saya nak tahu apa dalam ni ada. Dia nak tahu, okay, dia nak tahu leasehold tu apa, freehold tu apa, dia nak kena tahu. Ada juga orang macam tu. Dia cakap saya nak leasehold, freehold dan apa pun saya nak tahu dulu. Ada juga yang macam tu. Wassalamualaikum Muhammad. Ada orang cakap dia nak tahu apa, dia nak jual tanah, dia nak tahu apa. Master title, individual, dia semua term-term dia nak tahu. Individual title, master title, semua dia nak tahu. Dia nak tahu syarat-syarat nyata. Dia nak tahu semua tu. Ada orang pekerja wajib ni, dia nak tahu ada benda ni. Kalau saya dulu, listing lah. Ada orang cakap peraturan nak undang-undang hartanah. Betul? Kena tahu juga kan? Kena gedah je, Cik Mat. Learning by doing. Kalau tak sampai, bila tak buat. Saya setuju juga. Saya macam Dani lah. Saya punya rule senang je. Saya belajar. Tapi sebenarnya saya tak faham. Selagi saya tak melalui zaman. Saya ingat lagi lah. Saya jual satu rumah. Jiran saya belakang rumah. Ilmu tak cukup. Lama tahun 2012. Rumah saya tu freehold. Yang nak beli tu nan bumi Chinese. Dari saya pun dedah. Saya beli Chinese. Saya mati-mati cakap dengan owner. Tak boleh. Rumah kita ni Melayu. Rumah kita ni Melayu. Maksudnya nak beli kena jual pada Melayu. Cakap. Owner kata. Fidaus. Tapi rumah kita ni freehold lah. Freehold ni aku dengar orang Cina boleh beli, dia katakan. Tak boleh, mana boleh kan. Aku punya ni cakap memang tak boleh. Saya cakap macam tu lah. Saya cakap macam tu. Last kali saya ada bayar Cina, saya ignore. Saya kata tak boleh lah, tak boleh lah Mat, tak boleh lah. Last kali dia jual sendiri rumah tu. Betul Cina beli rumah tu. Lama-lama baru saya tahu rumah saya tu freehold. Memang nan bumi boleh beli. Masa saya jual rumah saya, last case saya jual lah rumah saya tu, memang India buyer yang beli rumah saya tu. Boleh. Maksudnya benda tu kena lalui. Kalau tak lalui dah ni kan dengan resident, mana kita nak tahu. Kita kena lalu dulu. Lalu dulu. Kadang-kadang kita cakap contohnya dalam buku ni kan, dalam buku Ojomak Gesek Go ni contohnya. Kadang-kadang soalan kita tanya soalan yang kita tak lalui lagi. Orang tanya contohnya, apa ada soalan ni ya? Orang tanya, nak buat direct transfer dengan double transfer. Soalannya ni, double transfer dengan direct transfer. Kita pun tak tahu, developer tu bukan semua developer tak bagi buat double transfer. Direct transfer, banyak developer yang bagi buat direct transfer. Banyak je. Saya mula iklan dulu, boleh ke tuan? Basah dulu, yang penting kita tahu, endo tu kita tahulah. Maksudnya rare number ada, lepas tu buat je iklan dulu.
Nanti bila tak tahu, bila orang tanya kena dengan tak tahu. Kalau saya, phone saya ni memang sibuk lah. Kadang nak buat tanya, kadang pernah dia tanya, Cik Mat, umur master title Cik Mat dah 10 tahun, boleh dapat loan lagi ke? Saya jawab, boleh. Ada 3 bank lagi yang bagi loan untuk master title. Bank R, bank P, bank A. Dia kata, 3 bank ni boleh bagi. Oh ya ke Cik Mat? Ya, boleh. Okey, macam tu. Kena beli kita tak tahu, tanyalah principal. Bila kita tahu pun tak tahu, rumah Cik Mat, rumah ni dia freehold Cik Mat, tapi ada tulis Malay Reserve. Yang nak beli ni dia Islam, mamak, tapi dia cakap bangsa dia dekat suap beranak India. Boleh beli dekat Cik Mat? Tak boleh, sebab apa? Dia freehold. Freehold dah okey dah, cuma dia Malay Reserve, orang Melayu je boleh beli. Jadi benda yang macam tu kita tanya. Apa maksud leasehold open title Cik Mat? Saya tak tahu lah leasehold open title macam mana. Leasehold open title, nanti saya je invite lawyer lah. Dia leasehold ni sebenarnya dia still, sebab kadang orang tanya soalan saya, Ali, dia tanya soalan, Cik Mat, dia kata kan, dekat mana nak tengok rumah ni leasehold ke freehold? Kat mana nak tengok soalan ni, freehold ke leasehold? Jadi saya invite lawyer lah, saya invite lawyer nanti cerita bab-bab ni. Saya takut saya salah cakap. Saya cakap, dia tanya, apa kat mana nak tengok geran ni Cik Mat? Memang tak tulis pun. Dekat geran tak ada tulis pun. Leasehold, freehold, bumi unit, non bumi, dia tak tulis pun kat geran. Dekat title tak ada pun. Dekat SMP pun tak tulis. SMP pun dia tak tulis. Ada pengalaman saya, SMP pun dia tak tulis. Tapi kalau nanti sebetul, kalau kesalahan saya dah, saya tak ada. Dia kita tengok dekat geran tu biasanya buku mana ada tulis lah. Mana buku saya satu lagi. Dia kadang tulis sekatan-sekantan kepentingan dia tulis. Kadang-kadang dia tulis, kalau lisul kita tengok, okay, pajakan habis tahun bila? Oh, kita tahulah pajakan habis tahun 2 Februari 2100. Oh, makni lisul lah. Kadang-kadang sekatan-sekantan kepentingan tiada. Oh, tu freehold lah. Tu indikator-indikator. Ambil beg warna merah tu, Mak. Ha, kan? Kadang tanah ini hanya boleh dipindah milik dengan keluaran kerajaan negeri dan pihak berkuasa negeri. Oh, kita tahu tanah ni leasehold. Sekata-sekata mendingan tiada. Ambil beg merah tu mana, Mak? Tiada maksudnya freehold. Kalau sekarang ini boleh dipindah bilik dengan keluasan kerajaan negeri, itu maksudnya kita tahu itu memang memang leasehold lah. Kalau tiada, freehold. Kalau ada sekata tu, dia leasehold. Macam tu lah, indikator-indikator. Banyak contoh geran, betul. Saya masa buat ni, kalau dalam buku ni, sebab buku ni saya tak jual dah. Dia ada contoh-contoh ni dalam ni semua ada. Nanti lah, saya masa saya cetak balik. Dia masukkan apa, dia masukkan hak milik induk semua kan. Buku ni, buku ni nantilah saya cetak, sebab itu ada orang beli, dia nak hantar ke library, dia beli 500. So dah tak ada, saya dah habis dah buku ni. Kalau pemaji pajak sudah digulung atau masih atas nama hak milik induk, adakah transaksi boleh, tanah boleh dilakukan? Nantilah saya jemput lawyer ni, nanti buat live dengan saya. Kau jangan tanya saya teknikal sangat. Saya pun lawyer ni hari-hari buat, saya ni jarang-jarang buat kes, tapi basic yang perlu ditanya, insyaAllah saya tahulah. Betul dari sini, geran ni macam-macam jenis. Macam-macam geran, geran ada. Tapi saya cukup macam Dani cakap, Ariana Fia cakap, mula-mula kena belasah lah dulu, kena buat je dulu. Knowledge ada, buat dulu. Kadang-kadang kita tak pernah dengar, kadang jargon word ni banyak, leasehold, freehold. Kadang COA, COA. Semalam saya jumpa satu orang nak jadi rent, saya jumpa dengan dia sebenarnya, saya cerita, ni kadang-kadang kita boleh gunakan co-agency, ataupun kita panggil COA lah. Apa Cik Mat? Co-agency. Apa maksud itu? Saya kata lah, maksudnya dua agensi boleh berkolaborasi jual satu rumah. Betul resident. Kena buat resident. Bila kita buat, baru kita tahu. Tapi benda-benda asas sebagai seorang rent, kita kena tahulah. Maksudnya asasnya apa je, kita cakap macam kita nak cari listing. Kena tahulah. Macam mana nak cari listing? Kalau dalam buku ni kita tulis dah macam mana nak cari listing. Kita dah cakap dah dalam buku ni nak cari listing apa, nombor satu. Dapatkan alamat penuh, dapatkan. Dapatkan hartanah yang ingin dijual, disewa atau dapat alamat penuh. Dapatkan maklumat pemilik, nama, nombor telefon, email. Dapat harga dan sewaan. Okay, tentukan jenis hartanah dia apa. Dapatkan luas hartanah, detail hartanah. Tentukan ada renovation ke tidak. Apa renovation yang ada.
tentukan status dia, freehold, leasehold, bumi, non-bumi, master, strata, individual title. Tentukan pemilik nak jual fully, non-fully finish ke, partly finish ke, fully finish. Kan? Maksudnya kena ada. Detail-detail tu kena tak ada lah. Nanti bila nak jual rumah, rumah ni nak jual di Shah Alam ada yang betul Shah Alam dekat section dekat pinggiran USD betul. Rumah ni dengan sekolah dekat tak? Sekolah. Saya tak confirm lagi sekolah tu, nanti saya confirm balik janganlah. Jadi kita basic info tu kena tahu lah betul tak resident. Betul tak? Dan ni kena tahu lah. Oh sini pinggiran USD dia memang tak ada sekolah. Okey, sekolah paling dekat sengah-sengah dia hantar pergi USD 4 ataupun dia hantar pergi section 20 sekolah rendah. Sekolah menengah, diorang pergi sekolah seksyen 19 ataupun seksyen 18. Kita boleh cakap. Ataupun dia pergi USD. Jadi kita cakap tu info-info yang basic. So kalau kata highway kat mana? Dia ada highway. Kalau masuk sini boleh masuk ke SAS. Ikut sini boleh pergi ke Federal Highway. Masuk sini pergi NKVE. Kita tahulah basic yang nak cerita tu. Kadang-kadang tu pembeli dia tanya, ni sebelah rumah ni, yang duduk ni bangsa apa ya? Saya kata sebelah ni Melayu. Sebelah ni dia sewa pada foreigner. Tak jadilah Cik Mat. Kenapa? Anak saya empat-empat perempuan. Dia kata tak jadi lah. Sebab dia kata, dia pula, dia cakap tak boleh, tak boleh Mat. Anak saya empat-empat perempuan. Sebelah tu foreigner, takut saya anak saya. Sangkut pula kat diorang, jenuh pula kan. Jadi maksudnya, benda-benda asas sebagai seorang rent tu kena tahu. So saya kata mula-mula nak jadi rent, perkara yang paling asas ialah, kita kena tahu matlamat kita dulu. Paling asas nak tahu kenapa nak jadi rent. Itu kalau buku ni kita cakap benda paling asas nak jadi rent. Kenapa kita nak jadi rent? Soalan tu soalan yang asas. Kalau kadar nak cuba-cuba, tak payahlah. Sebab ada orang nak jadi rent ni, nak buat keputusan nak jadi rent ni pun susah. Kenapa? Macam mana awak nak jadi rent? Saya nak jadi rent je, Mak. Tapi itulah saya nak bincang dulu dengan isteri saya. Isteri saya bagi ke tidak? Kita nak cakap pasal nak cek duit lebih ni. Okay, tak apalah, bincanglah dengan isteri. Okey je. Bagi tahu isteri kita nak cek duit lebih. Okey lah. Tapi lah macam tu lah. Sebab saya pun duduk dengan mak mentua. Saya nak bincang jugalah dengan mak mentua saya. Tak jadi rent je ni. So mungkin saya perlu minta kelulusan daripada ketua kampung kot macam mana. Jadi nak jadi rent janganlah lama sangat keputusan. Nak buat keputusan nak jadi rent pun berfikir terlalu lama. Ibu kau lah. Janganlah nak buat keputusan nak jadi rent ni pun macam terlalu complicated. Sebab nak jadi rent ni kita. Tujuan kita jadi rent ni kita nak ubah hidup kita. Nak dapatkan kehidupan yang baik. Baru nak follow apa khabar Mac. Sehat. Alhamdulillah. Daripada mana tu. Jadi saya kata nombor satu ialah kita mesti tahu apa yang kita nak bila kita nak jadi rent. Kenapa saya nak jadi rent? So nombor satu perkara asas nak jadi rent, tanya diri kita. Dalam buku Nak Turun Nak U-turn ni dia tulis. Dani dah baca dini bukan? Sebab dah selesa makan gaji. Betul lah. Kita rasa lah, saya lah dulu Ali kan. Selesa gaji, makan gaji ni sebab setiap bulan memang kita. Saya kena rent dari sungai. Salam kena rent dari Sungai Petani. Okey, Alhamdulillah kampung saya Sungai Petani tu. Baru je saya jual baru ni. Seraya Mas. RM330,000 corner lot. Saya duduk sini tapi saya dapat jual satu rumah di Taman Seraya Mas. Dekat Pinang Tunggal. Pemata Berangan. Okey, tengah baca buku 101 Peta Minda, Alhamdulillah. Okey, saya kata nak jadi rent ni pertama sekali kita mesti clear apa yang kita nak. Ada orang dia rasa selesa tadi, siapa cakap selesa tadi ya? Cik Ali, dia rasa selesa Cik Ali. Saya dulu rasa selesa lah. Selesa ni maksudnya setiap bulan kita dapat gaji yang fix lah. Kalau gaji RM5,000, RM6,000 setiap bulan, dapat RM6,000 kan. Tak ada apa yang kepala dapat RM6,000. Tapi saya dulu dapat RM6,000 tapi tak cukup. Rumah macam tu dengan buat PhD. Lepas tu anak-anak tengah membesar 4 orang. Nak masuk 4 orang dalam masa tu. Kredit kad hutang banyak. Macam tu kan. Personal loan lagi nak bayar. Zaman tu tahun 2012 dulu kan. Kereta lagi memang tak cukup. Kredit kad pakai RM2,000. Bayar RM1,000. Kan maksudnya setiap bulan bertambah-tambah-tambah lah sikit. Kredit kad maksimum limit RM20,000. Habis RM20,000 kita hentak. Selesa. Okey Alhamdulillah. Tapi kadang-kadang saya nak keluar daripada keselesaan ni, saya nak lebih selesa. Dan bila nak lebih selesa, kita akan melalui jenis yang sangat tak selesa untuk dapat yang selesa tu. Clear lah Cik Ali? Cik Propertis clear tak maksud saya? Kita nak dapat yang selesa tu, nak kena tempuh benda yang tak selesa dulu untuk dapat yang selesa tu. Tu dalam buku-buku Nak Terus Nak U-turn, macam Cik Dani dah baca basic yang diajar di NCT dah cukup. Buku Girl Service tu dah lengkap dengan guideline. Terima kasih Cik Dani, buku ni lah. Cik Dani cakap buku ni.
Buku ni Cik Dani dah habis baca belum dia Cik Dani? Aturan kita dah habis baca belum? Clear. Jadi bila saya cakap nak jadi ejen, bila ramai dah nak jadi ejen kat saya, benda asas saya yang 5 figure pun tak cukup Cik Mat. Anak ramai family yang betul lah. Sekarang ni 5 figure pun tak cukup Cik Dani kan. 5 figure dulu saya pernah tak terfikir Cik Dani. Kalau saya kerja dulu, sebab saya tergugah Cik Dani. Yang saya satu hari saya jumpa kawan saya. Kawan ni sama-sama lah. Masa form 6 sama. Saya masuk form 6. Masa form 6 sama-sama. Lepas tu dapat result, dia result bagus sikit pada saya lah. Tapi result dua-dua okey. Tapi dia bagus sikit pada saya. Jadi saya dapat masuk universiti, dia masuk UPM. Saya masuk UKM. Alhamdulillah, terima kasih Cik Dani. Nanti bagi feedback Cik Dani. Jadi habis belajar sama-sama. Saya masuk kerja dalam telco industri. Dia kerja dalam semi-government. Lepas 10 tahun, saya jumpa balik dengan dia. Kita selalu lah jumpa. Tapi 10 tahun tu selalu kadang jumpa. Kawan sekolah. Bila saya tanya satu orang, kawan-kawan lama ni, kau punya gaji sekarang berapa? Kan? Kita gaji aku sekarang RM25,000. Dia kata, RM25,000? Aku macam tu macam tu. Saya calculate balik lah. Kalau gaji saya RM6,000, kenaikan saya average tahun 5%. 5 kali 6 baru nak keluar RM300. Sekitar 300, 3 tahun baru dapat 1,000. Kan? 3 tahun. Lagi next 10 tahun baru income saya RM10,000 macam Cik Dani. Saya fikir itu nasib lah kalau saya dapat rezeki jackpot. Sepanjang saya kerja sekali je sebelum naik gaji 21%. Itu paling tinggi sebenarnya dapat tu lah sekali. Saya fikir balik lah untuk aku dapat income RM10,000. Umur 50 pun tak dapat lagi macam Cik Dani. Saya lah saya fikir. Umur 50 pun saya tak dapat lagi income RM10,000 sebulan. Jadi apa yang saya nak buat, saya kena gugah. Tu saya kata, bila saya dapat buku nak turun nak return ni, saya fikir, apa Ida, apa khabar Ida, saya Ida. Okay. Bila saya menggugah diri saya, ya aku kena dapat income RM10,000. Ha. Mungkin Cik Dani, alhamdulillah Cik Dani dah dapat RM10,000. Saya masa tu tak dapat lagi Cik Dani. Kerja dekat 15 tahun dah. Tahun 1999 sampai ke tahun 2015, tak dapat lagi RM10,000. Tak dapat lagi. Tinggi dah tapi tak cukup lagi RM10,000. Itu soalan-soalan yang dalam buku ni saya mula bertanya dan bagi saya. Apa yang aku nak dalam hidup ya? Soalan tu dan Cik Dani saya, apa yang aku nak dalam hidup sebenarnya? Saya duduk pada tu saya sembang isteri saya. Saya cakap, tak cukup lah. Nak bagi mak bulan-bulan pun tak cukup. Hutang makin lama makin banyak. Tak boleh, saya kata tak boleh lah. Aku perlu lakukan sesuatu lah macam tu. Itu soalan nombor satu, soalan ni. Cik Dani dah mula menulis. Sihat, alhamdulillah. Tuan Pemimpin, terima kasih Cik Dah. Cik Dani dah mula menulis Cik Dani, benda yang dalam ni. Jadi saya mula menulis benda-benda yang membuatkan saya clear dengan matlamat saya sebagai seorang RAN. Bila saya dah clear matlamat sebagai RAN, baru saya boleh buat kerja saya sebagai RAN. Barulah saya boleh buat nombor satu apa? Dapat car listing, saya cerita. Nombor dua apa? Analisa listing. Saya boleh buat. Sebab apa? Matlamat saya nak jadi RAN tu, dah tulis. Terima kasih Cik Dani. Nanti share dengan saya. Matlamat saya dah clear sangat. Dah betul-betul clear. Dia datang skop punya tanah. Nombor dua nak buat analisa. Nombor tiga nak buat inspection. Saya dah tahu dah benda apa. Nombor lima nak buat apa? Kita nak buat pasal pemasaran. Ha, ni pemasaran. Tadi ada orang tanya pemasaran. Jadi kita bincang sikit pasal pemasaran. Pemasaran. Lepas tu nak buat orang call kita, nak buat viewing. Semua dah ada detail. Lepas tu orang call kita nak buat apa? Nak dapatkan earnest deposit collected. Nombor tujuh. Nombor lapan. Nombor tujuh. Nombor enam. Nombor tujuh. Macam mana nak buat permohonan pinjaman. Lepas tu, bagaimana nak penyediaan sale and purchase agreement. Macam mana nak buat. Lepas tu, macam mana nak claim commission kita. Ini clear. Tapi sebelum ini clear, ini kena clear dulu. Maksudnya, kita punya matlamat kita kena clear. Betul lah Cik Dani? Ha, Cik Ida betul lah Cik Ida. Kita kena clear dulu dengan matlamat kita. Kalau kata matlamat Cik Ida ni lama dengan saya dulu. Betul. Kalau kata saya memang tekankan mengenai matlamat yang jelas. Kalau ada matlamat yang jelas, kita akan pulun sungguh-sungguh. Ha, kan saya kata anak kawan saya, anak dia sakit kan. Dia memang fighter lah. Walaupun anak dia meninggal. Tapi dia fighter sungguh-sungguh nak selamatkan anak dia. Sebab apa? Dia tahu matlamat aku sebagai ayah, aku nak pastikan anak aku boleh aku guna ini. Matlamat kena jelas. Kalau matlamatnya jelas, insyaAllah. Matlamat jelas, bila matlamat jelas, benda-benda teknikal ni senang je.
kan bila dah tulis cek-cek dah ni kan, jadual apa nombor satu nak check listing. Okay, kepala otak kita, kita mak selamat jelah. Sebulan ni kita nak dapat income 10,000. Dia ada formula je nak dapat 10,000. Mana saya tengok nanti dia ada 10 formula macam ni kita nak dapat 10,000 sebulan dalam masa 90 hari. Dia ada formula dia. Formula pada asas kita kata aku dalam tempoh 2 bulan lagi ni aku 90 hari lah. Ataupun kita kata 60 hari kita nak dapat 10,000 sebulan. Apa yang kita nak kena buat? Matlamat dah clear kan lah. Ini dah clear dah. Dah baca buku ni Cik Dani. Dah tulis dah. Dah hadam. Mungkin dah rebus. Dah minum semua air dalam buku ni. Kita cakap apa? Nombor satu. Nak dapatkan 10,000 dalam tempoh 2 bulan saya. Apa yang saya nak kena buat? Satu hari saya nak kena dapatkan satu listing. Satu hari mesti satu listing masa nak dapat. Apa yang saya nak buat dapat satu listing? Saya kena call. Kena WhatsApp. Handphone tak sempat lah. Saya TV pun dulu masa mula-mula jadi rent, TV pun tak ada kat rumah. Memang tak ada TV. Saya tahu kalau ada TV, sekarang ni lagi susah. Tak ada TV tak apa. Sekarang ada TikTok, ada F, ada macam-macam lah. Ada U, semua macam-macam channel ada. Dulu tak ada. Dulu kurang sangat. Sekarang ni buka TikTok je, semua kita boleh tengok. Elok-elok nak buat kerja, sejam dah berlalu. Duk gelak tengok apa, tengok orang lain duk cerita kan. Jadi saya memang jaga. Jadi TV rumah saya tak ada TV. Jadi masa tu memang saya lagi bangun nak satu hari satu listing, satu hari satu listing, satu hari satu. Itulah saya punya zikir saya satu hari. Satu hari nak ada satu listing, satu hari nak satu listing. Ha. Dia zikir ni maksudnya saya tanamkan dalam diri saya, satu hari saya nakkan ada satu hari satu listing. Dalam tempoh 60 hari saya nak dapat income 10,000. Tapi alhamdulillah bulan pertama saya dah jual 4 biji masa tu. Kedua, saya cakap bila dah dapat listing saya kena fikir macam mana saya nak pergi jumpa owner untuk buat inspection rumah. Itu paling susah tu. Nak deal dengan owner. Assalamualaikum Cik Dani. Saya tengok Cik Dani iklankan rumah di Mudah. Okay. Ataupun listing ni kawan saya rujukkan kepada saya. Boleh ke saya nak bantu Cik Dani tolong jualkan rumah ni? Ayat saya standard dia kata boleh. Boleh Cik Dani ujung minggu ni boleh tak? Kalau saya datang Sabtu ataupun Ahad pukul 10 pagi free ke nak tengok rumah? Tak payahlah. Ada banyak ejen datang tengok rumah saya lah. Saya bagi gambar buat iklan je lah. Ada buyer bawa. Tak ada buyer tak payah bawa. Setiap hari kena ada satu listing. Memang boleh buat dapat. Cuma masa inspection agak terhad sebab owner banyak. Betul. Betul. Jadi saya selalu cakap, bila inspection ni, okay, bila dah dapat listing, inspection. 10 kita dapat biasanya dah ni, 2 je yang bagi inspection. Lagi 8 biasanya, ambil lah gambar ni. Ataupun kita WhatsApp dah tak balas dah. Banyak macam tu. Ini pengalaman saya lah. Mungkin pengalaman korang lebih bagus. Tapi pengalaman saya, 10 listing, 2 je akan bagi inspection. Daripada 2 inspection ni, mungkin satu ada quality listing lah. Satu lagi ni dapat inspection pun dah okey dah. Ha, jadi supaya apa? Saya nak fulfill aktiviti-aktiviti rent. Jadi Sabtu Ahad tu saya nak kurangkan duduk rumah. Sebab hari biasa saya dah duduk sini ni. Buat kerja. Ha, ni tempat port saya ni. Memang hari-hari buat kerja kat sini. Ha, tapi Sabtu Ahad saya nak keluar buat inspection. Jadi kalau tak ada inspection, seminggu dua inspection saya risau lah. Betul 90-10 saja benarkan. Sebab diorang pun tak duduk unit tu. Betul Cik Dani. Kadang tak duduk. Kadang-kadang dah menyampah dah. Rent telefon terlalu ramai. Kita orang ke 35 call dia. Dia iklan kat Mudah. 35 rent dah call dia. Kita yang 35 tu. Kan dia ingat dia iklan dekat Mudah tu. Buyer yang call. Rupanya agent yang call. Kecewa, kecewa. Pernah dapat buyer macam Cik Mat kata tu. Owner bagi terus gambar. Rasa tak ada bonding dengan seller. Betul. Itu pasal kita kena jumpa. Sebab apa? Dalam buku ni saya ada ceritakan. Komunikasi yang berkesan sebagai seorang ni, komunikasi yang berkesan sebagai perunding hartanah. Kena ada bonding dengan owner. Kalau tak ada bonding, bolehlah communication tu jadi macam, kena pandai berkomunikasi, kena belajar communication. Tu saya pakai handphone. Saya ada communication dengan seorang klien daripada Terengganu yang saya close baru ni. Saya tak jumpa dia. Everything sebab dia duduk Terengganu, saya duduk sini. So, saya pun tak tahu. Saya pun nak tanya mana dia dapat nombor saya. Saya dah jual rumah dia tapi tak tahu dapat daripada mana. Everything through phone. Ambil gambar, saya tunjuk aktiviti saya. Kunci dia minta tolong ambil kat jiran depan rumah. Saya dah buat dah semua benda tu. Kalau bagi gambar je tanpa pergi ke rumah untuk inspection, tuan akan iklankan juga ke? Okay. Biasanya saya iklankan kalau harga dia okey. Kadang-kadang saya pusing kawasan tu. Saya ambil gambar jalan. Saya akan pergi juga. Walaupun dia tak bagi rumah, saya ambil gambar jalan, saya ambil gambar depan rumah. Assalamualaikum tuan, petang dah tadi saya lalu kawasan ni. Betul ke tuan? Rumah yang ini saja nak buat tanya. Sebuah nak buat tanya. Kan? Dia kata betul, okey betul.
Jadi tuan, saya nak confirm balik tuan, kita nak dapatkan appointment letter melalui WhatsApp sebab dia tak jumpa dia. Saya nak tuan, daripada info yang tuan bagi tu, nombor 15 Jalan Teratai 3 ni, rumah keluasan 20x70, rumah 4 bilik 3 belah air, rumah 2 tingkat, harga tuan buka RM400,000. Betul ke tuan? Confirm balik. Betul. Okey, gambar-gambar yang tuan bagi tadi ni, adakah gambar-gambar yang tuan ambil sendiri daripada rumah? Betul. Itu dah jadi kita punya bind contract. Okey tuan, kalau tak ada kebenaran pada tuan, saya akan mulakan iklan-iklan yang saya ni. Okey, buat. Bila buat iklan, sekesilapan rent satu, dia buat iklan. Sebab apa? Kita bekerja, kita nak tak bos tahu kita buat kerja. Kaira buat kerja, Kaira. Nak bagi tahu tak bos kita buat kerja. Kan Cik Dani buat kerja kan? Acik buat kerja. Nak bagi tahu tak bos? Cik Dani buat kerja. Nak bagi tahu tak bos? Aku buat kerja lah bos. Aku buat kerja lah bos. Penting nak bagi tahu bos kita buat kerja. Ataupun kita tak heran pun bos buat kerja, tak buat kerja, kita tak heran pun. Cik komen, penting nak bagi bos buat kerja. Cik komen seorang, ada tak? Penting nak untuk kita buat kerja, bagi tahu bos ni. Saya tak buat kerja ni. Penting lah cik cakap. Betul, terima kasih cik. Saya sukalah ada communication. Bila kita communicate, ya Iman, betul. Terima kasih Iman. Bila communication, saya bila saya dah ikhlas, saya akan hantar kat owner. Assalamualaikum Cik Ahmad Firdaus. Daripada maklumat, daripada inspection saya ataupun daripada maklumat-maklumat yang Cik Firdaus berikan, berikut adalah channel-channel iklan yang telah saya masukkan. Pertama saya masuk first kali Telegram saya. Ni okey, iklan saya di Telegram, saya bagi link Telegram. Iklan saya di Mudah, saya bagi link Mudah. Iklan saya Property Guru, saya bagi link Property Guru. Iklan saya di Marketplace, saya bagi. Iklan saya di Facebook, saya bagi semua dia. Okey, ada 10 channel tuan, inilah 10 channel saya buat iklan, saya bagi dekat owner. Sebab apa? Saya nak verify dengan owner yang nak bagi tahu owner buat kerja. Ejen lain buat kerja tapi tak bagi tahu dia. Saya dulu pernah kena kerja dengan satu, saya jual satu rumah datuk lah, dah berdatuk. Datuk ni banyak rumah lah, datuk orang kaya lah dekat Perak. Dia sekolahkan saya lah. Saya dah jual rumah dia, dah settle semua, tapi ada benda yang saya tak update. Dia kata, Firdaus, Pak Long nak cakap satu je. Dia kata, bahasa Pak Long. Pak Long nak cakap satu je, Firdaus. Sebagai kita bekerja ni, benda yang paling penting adalah communication, dia kata. Without communication, nothing. Tak ada apa-apa. Oh, dia marah. Saya yang benda tu saya terkesan lah. Jadi kalau hang buat kerja, update lah hang buat apa. Saya mana tahu hang buat kerja apa. Hang nak iklan rumah saya, bagi tahulah hang nak iklan rumah saya. Kalau kata kunci hang dah ada kan. Saya dah bagi kunci ke hang, betul? Betul. Pak Long dah bagi kunci ke hang, betul? Betul. Update lah. Kalau hang buat bayar, bagi tahulah. Assalamualaikum Pak Long. Tadi petang kemarin dah bawa 3 orang tengok rumah. 2 orang. Update lah. Oh, dia sekolahkan saya masa itulah. Itulah sebenarnya dia trigger saya bahawa wow. Communication penting. Untuk bina communication yang baik, rapport yang paling penting. Rapport yang nombor satu. Jadi kena update, penting. Hantar gambar aktiviti, betul Cik Dani. Hantar saya. Kadang tak tuju. Ada satu rumah tu, rumah ni rumah lama dekat Shah Alam. Listing saya dah pegang 2 tahun dah. 2 tahun saya pegang. Rumah ni mahal lah. Rumah dia harga 2 juta. Cantik lah. Bukan cantik. Cantik rumah dia, dia bina dulu. Dia bina mungkin 40 tahun dulu punya rumah. Bangun 40 tahun dulu punya rumah. Cantik lah. Tapi cantik version dulu. Dia nak 2 juta je nak jual. Saya ingat saya dah beribu habis rumah tu iklan dah. Dah habis. Dah gantung bina. Dah beribu saya habis rumah tu. Tapi belum ada lagi yang sangkut. Tapi saya update. Sampai sekarang saya update. Sebulan sekali saya update. Sekarang sebulan sekali. Assalamualaikum ajar. Nak inform ajar. Iklan running lagi ajar. Tapi tak ada lagi lah Cik Mat, turun daripada 2.5, turun, dah pergi ke 2 juta dah turun. Ha, kan? Dia kata, alamak saya kata. Dia kata, kenapa tak boleh jual rumah ni Cik Mat? Saya bagi dah explanation pertama Cik Hajar, rumah ni rumah lama aja. Biasanya pengalaman saya, rumah yang orang beli kawasan ni, biasanya orang yang biasa kawasan ni, ataupun mak bapak dia duduk kawasan ni. Ha, jadi, dia rare lah market sikit, tapi bergantung pada rezeki aja lah. Tapi aktiviti untuk sebagai iklan, semua saya dah buat aja. Bagi tahu. Letak kat private atau company. Kena letak kat private, kena letak kat company lah. Kalau private nanti rent nanti pun kita ni. Jadi kalau kita letak kat private, private dia rent je. Kalau kita masuk dekat company, automatik dia akan jadi company lah. Ejen tak kacau kita lah. Memang penting menunjukkan progres kerja kepada owner. Betul Hartanah Fauzi, betul, betul. Penting Cik Dani kata hantar gambar, betul. Jumpa owner untuk banner repo. Dapat gantung banner and lantik eksklusif advantage. Rezeki tak terkata, betul Cik Muaz. Cuma bila kita nak dapat lantik eksekutif ni Cik Muaz, pastikan rumah yang kita nak jual tu, rumah yang
maksudnya indikator analisa yang kita buat, kalau buku ni analisa yang kita buat tu memang rumah tu memang boleh jual lah, kita confident. Ini analisa, nombor 2 analisa. Dia paling terkesan bila kita dapat lantikan eksklusif. Rumah tu mahal, kita iklan, oh saya pernah kena dulu. Setiap minggu nak call, assalamualaikum Cik Fidos, rumah saya dah jual belum? Rumah saya dah dapat buyer belum? Rumah saya ada orang telefon nak tanya. Dia, itu hari Cik Fidos ambil eksklusif 6 bulan kan? Oh 6 bulan mengadap tu. 6 bulan mengadap, setiap minggu dia telefon tanya, WhatsApp, call. Macam mana rumah saya tak ada buyer ni lagi Cik Fidos? Saya dah iklankan tuan. Saya dah baru ni saya dapat rumah satu di Teluk Paling Megarang. Saya dapat eksklusif rumah tu. Harga tu okey. Cuma tak tahu lah rumah ni. Sekarang ni dah 3 bulan saya tak buat buyer tengok rumah tu. Itu hari buyer dah berminat. Masa saya viewing pula, monyet datang buku dusu-dusu kawasan tu. Penuh monyet. Aduh, oh ya Allah, subhanallah. Buyer tengok, banyaknya monyet je mah. Anak saya kecil-kecil lagi. Takut pula nanti kena buat lari pula anak saya. Tapi saya bagi tahu owner, tuan, saya okey. Pertama sekali, di sini saya ada iklan kat semua channel. Kedua, saya dah minta dah ejen-ejen brand di bawah agensi saya ABCDE ni, dia dah iklankan. Ketiga, saya dah blastkan, saya dah call, saya dah WhatsApp semua rent-rent yang ada Teluk Paling Megarang untuk iklankan rumah. Sebab eksklusif, saya minta semua dah. Tapi buat masa ni belum ada rezeki lagi lah, insyaAllah. Jadi, kena pandai lah. Bila jadi rent ni sebenarnya, communication tu penting. Communication tu penting. So, saya kata bila kita ada matlamat yang jelas, matlamat kita betul clear, daripada buku nak throw you tu ni clear sangat matlamat kita, misi kita, visi kita, apa kita nak capai, sangat-sangat jelas. Kadang-kadang ramai peranan sebab doa dan sedekah tu penting. Betul Cik Dani. So, saya kata, bila jadi rent ni, bila dulu masa bekerja lah. Kerja pergi office pukul 9. Masa dekat lah. Kadang pukul, masa saya jadi rent, sebelum jadi rent, saya keluar. Kalau pukul 9, kadang 8:30 baru saya keluar kadang. Masa dekat je, lebih kurang 50 minit daripada rumah. Dekat sangat lah, kerja tempat kerja. Kalau saya gaji kadang 8 suku baru saya keluar kan. Keluar, kalau gaji duha lah. Maksud kalau kerja kat ofis tu, kalau sibuk sangat, alah terlepas dah duha. Macam tu kan. Tak apalah. Esok lah duha. Macam tu kalau dulu. Tapi sekarang bila kita jadi rent ni, kita betul-betul mengharap sangat kepada Allah SWT. Kita jadi hamba yang betul-betul hari Allah risaunya. Jadi sebelum keluar rumah tu, tak duha lagi ni. Duha dulu 2 rakaat. Ambil air sejuk kat ayam, Man. Man, basuh ni ambil sejuk kat ayam. Kita duha dulu. Dah habis duha lepas tu, hari ni ada inspect, ada viewing dengan owner lah. Semayang hajat dulu 2 rakaat lagi kan. Kan dah semayang hajat lagi lepas tu, istikharah dululah. Minta Allah bimbing kata-kata kita kan. Lepas tu nak keluar rasa macam, ini deal ni besar ni. 3 juta punya dia ni, kalau dapat 3%, dekat 100 ribu juga dapat, 90 ribu ni. Sempat lagi ni, buka Quran, buka handphone, baca Yasin dulu. Mengharap sungguh Allah punya pertolongan, macam tu kan. Jadi memang betul lah Cik Dani cakap tu, memang doa sungguh-sungguh. Kalau masuk arwah mak saya ada tu kadang, telefon mak doa, tolong doa mak. Kadang ayah ada saya, saya wasiat ayah, tolong doa ayah. Maksudnya semua angle tu nak cover, nak pastikan bahawa Abah bantulah semua kita. Dulu masa kerja dulu, kita tahu Abah bantu. Tapi tak sekuat bila kita kerja sendiri ni, dia punya berkehendak tu, nak Abah tolong sungguh-sungguh tu, tinggi sungguh. Siapa yang sokong saya? Betul lah Cik-cik, bisnes ni memang kena ada magic. Kena ada magic. Magic ni kena ada. Tu saya kata keinginan. Bila kita buku nak terus nak U-turn ni, buku ni buku membina keinginan, keyakinan, kita punya kekuatan mental, emosi, kita punya kekuatan kata-kata, kekuatan keinginan kita kuat membina. Ini buku nak terus nak membina. Technical ni tak ada apalah. Technical ni dia datang sikit-sikit je sebenarnya. Tapi kena buat sungguh-sungguh. Tapi buku nak terus U-turn. Dia kata kalau orang betul-betul tak kisahlah dalam hidup nak putusan anda rent ke bukan rent ke, pergi je Beg Kuning tu. Bacalah, tanyalah Cik Dani. Cik Dani dah baca, Ajoy dah baca buku ni. Cuba tanya feedback mereka ni. Cubalah komen sikit Dani. Ajoy, apa feedback kau tentang buku ni? Saya bukan kata nak promote buku ni, tidak. Sebab buku ni manfaat. Tadi saya ada satu perjumpaan tadi dengan satu CEO daripada Sarawak tadi. Pun dapatkan buku ni juga. Ajoy kata recommend. Terima kasih Ajoy. Matlamat tu kena matlamat yang clear lah. Kalau kita matlamat masih kabur, susah.
Tak kisah kita, mungkin kita kata kita ada benda lain tapi nak jadi rank. Tapi kalau matlamat kita betul-betul nak, insyaAllah. Benda-benda yang berkaitan dengan teknikal ni, dia sambil-sambil lah, sambil-sambil. Tapi nak sungguh-sungguh-sungguh. Tadi semalam saya pergi jumpa dengan yang budak nak jadi rank semalam tu, dia tanya, Cik Mat, berapa lama dia jadi rank? Saya kata, saya jadi rank 2012. Tapi saya jadi full betul-betul rank yang tak buat benda lain. Sekadar rank 2012, 2015 saya jadi rank sungguh-sungguh. Kisah helang memang kena dengan saya. Terima kasih. Ada kisah helang dalam Encik Haji. Saya lupa helang dia muka sebab apa. Ha? Dan ada helang, ada tikus, ada gajah. Ada kisah helang dalam ni kan. Nanti carilah helang dalam ni. Okay, saya dikata saya berhenti 2015, saya dah tak buat benda lain. Maksudnya komitmen saya dibayar dengan transaksi jual beli harta tanah 2015. So sekarang 2024, alhamdulillah hampir 9 tahun dah, 9 tahun lebih dah sebenarnya. Abah izinkan rezeki daripada full time jadi rent lah. Full time jadi, dulu rent lah, sekarang REA lah. Sekarang registered estate agent. Buku dan penting untuk bina hala tuju rent. Bina Y dan buku Gekso ialah buku How to Capai Y tersebut. Terima kasih Encik Dhani. So saya kata, nombor satu persiapan adalah persiapan kita. Persiapan kita nak jadi rent. Itu yang paling penting. Sebab saya jumpa ejen ramai. Ramai dah beribu-ribu yang datang. Oh semangat, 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 semangat. Tapi buat tengah jalan, tak ada sale sebulan, tak ada sale dua bulan, tak ada sale tiga bulan, dah lama koyak. Tapi tak ada sale bukan sebab tak ada sale. Terima kasih John. Nanti John dapat baca. John, duduk buku mana John? Buku ni ke buku yang ini John? Buku Go ke buku buku yang buku nak turun nak itu John? Johnny, Johnny. Buku mana order? Tapi sekarang ni memang lah, sekarang ni lagi orang cakap lagi mencabar lah, ekonomi lagi mencabar kan. Orang cakap baca macam takut juga kan, macam-macam cabaran ada. Ni sehari dua ni gambar banjir pula lah orang hantar, macam-macam gambar orang hantar. Apa-apa kita minta apa, minta kekuatan emosi dan mental kita lah. Cabaran akan datang sebab apa, bila saya baca, orang-orang berjaya ni, ada satu kawan saya lah, sekarang ni dulu dia sampai satu peringkat, anak pun berhenti sekolah dulu. Sebab apa? Susahnya ekonomi dulu. Macam tu. Tapi dia buat, dia nak stop buat, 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 buat. Selepas 3 tahun saya ingat sekarang ni, sale dia sekali live 100 ribu, 50 ribu, 70 ribu sekali live sekarang ni. Orang nampak sekarang lah, oh nampak, oh power lah, menang inilah, dapat gerak, orang dapat power lah. Tapi kalau kita tengok proses dia untuk sampai ke situ, bukan satu proses yang pendek lah, satu proses yang panjang untuk sampai ke destinasi. Cuma kita give up ke tak give up nak sampai ke destinasi. Itu yang persoalan dia. Kita nak terus ke nak U-turn? Nak terus ke nak U-turn? Ramai orang di U-turn lah. Ramai orang di U-turn. Kapal Navy pun tenggelam petang tadi. Macam-macam insiden sekarang ni. Betul lah Cik Dhani. Dia minta tu doa lah. Saya pun kena doa sangat. Ni bini saya baca doa baru sekarang ni. Dia baca doa suafal. Bismillahirrahmanirrahim. Ini lima anzal ta'ilaya min khairi fakir. Bini saya kena hari-hari baca doa ni bang. Surah apa saya lupa lah. Cuba baca Rabbi inni lima anzal ta'ilaya min khairil fakir. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi inni lima anzal ta'ilaya min khairil fakir. Surah apa dia? Saya tak tahu, bini saya bagi saya doa hafal. Kata abang hari-hari baca bang. Kita ni hamba yang berkehendak sungguh-sungguh dengan bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kata bacalah, bacalah. Doa Nabi Musa tu, terima kasih Tengku. Saya pun tak tahu doa apa Tengku. Buku nak terus nak U-turn. Terima kasih. Nanti baca ni Cik Johnny. Baca first round, baca dulu. Second you baca, baru you menulis soalan-soalan coaching yang saya tulis ni. And then bila you start menulis soalan-soalan coaching ni, you akan mula, you akan nampak satu persatu. Nanti you boleh live dengan saya lah. Saya sungguh Cik Dhani ni live je. Tapi hari dia jaga anak ni, ayah misali betul ni. Saya dah beli buku tuan, boleh dapat CGNCC. Baru dapat CGNCC, semoga dia pundahkan. Boleh. CGNCC ni bagus lah, dah dapat dah. Boleh boleh daftar untuk jadi rent dah ni. Jumpa prinsipal untuk jadi rent. Saya pun bawah saya pun ada lagi kota. Ada 25 lagi kota untuk jadi rent. Ada 25 orang kota lagi. Saya pun pakai 25 je baru.
Sebab saya pun baru dapat je jadi RA tu. Baru combo 2 hari lepas Jumaat lepas baru combo. Alhamdulillah. Cik Joni berapa jadi rent juga ke? Cik Joni dah buat bisnes lain ke ataupun bekerja Cik Joni? Oh, Cik Soras memang sekarang dah ni lah, memang full time agent ke? Memang jadi rent lah. Cik Fazlan apa khabar? So saya kata nak jadi rent ni dia tak susah sebenarnya. Cuma perlu ditulis. Saya memang cakap setiap hari saya minta kan ingat semalam saya live. Benda yang paling penting untuk kita tulis apa yang kita nak capai. Tulis je dulu. Cabaran tu akan datang. Bukan kata korang, saya pun cabaran akan datang. Ni bulan ni dah dapat. Saya bajet bulan ni jual 10 biji. Ini dah berapa bulan hari ni ya? Saya bajet 10 biji nak jual. Tapi bulan ni baru jual 6. Baru jual 6 biji ni. Dan motor-motor sini macam mana saya nak jual lagi 4 biji. Lepas tu ada satu lagi unit nak jual di LEP. Lestari Perdana. Tenen pula pergi umrah semalam. Alhamdulillah lagi umrah. Saya lah tak dapat nak bawa buyer tengok rumah. Lepas tu semalam pun ada satu apartment lagi di Shah Alam nak tengok. Owner kata tak boleh tengok minggu ni. Sebab rumah owner tengah nak kemas minggu ni. Buyer dan motor-motor nak tengok ni. Kan? Risau kat saya ni. Tapi tak apalah, kalau ada rezeki saya ada lah. Ejah Ahad depan. Ahad baru nak kena tulis, takut saya lupa. Ahad ni ada. Ahad nak tengok rumah. Ahad boleh bagi tengok rumah. Nak kena PM Ahad nak tengok rumah. Banyak. Esok banyak kerja. Esok banyak. So kalau kata nak buat bahan, berapa hari sampai ke Sabah Cik Mat? Saya full time baru 4 bulan join. Sabah Cik Joni, nanti nanti saya minta team update Cik Joni. Saya wajibkan baca 30 minit buku Dutun, 30 minit buku Cik Gua. Bagi api sesiasa membara, betul lah. Api ni nak kena membara. Sebab api kita kadang sejuk, kadang membara. Generalnya tu lah. Kadang kita semangat gila-gila, kadang-kadang rasa koyak, kadang-kadang terjunam. Esok saya banyak benda nak buat. Esok paling banyak. Tadi saya tengok, tadi satu aktiviti je. Bila nak buka office, bila nak buat coffee session lagi Cik Mat? Boleh. Cik Aziz duduk mana ya? Saya kalau weekday senang, kalau weekend ni saya sibuk viewing. Kalau weekday senang, kalau weekend kadang-kadang tengok Sabtu depan ada ke tidak. Cik Aziz duduk mana? Baru ni saya buka di, buat di Shah Alam. Biasa saya buat di Alam Impian Coffee Bean ni. Aku tak ada masalah dekat je. Biasa saya buat di Coffee Bean. Cik Mat nak minta Cik macam mana nak filter bayar sebelum bawa viewing. Okay, dia Cik Acik. Acik macam ni Acik. Saya biasanya, saya akan bagi rumah yang RM500,000 ke bawah dan RM500,000 ke atas. Dan soalan kita, bila kita nak buat, kita nak cek kelayakan pembeli, kita nak senangnya, kita nak kira DSR dia, kita panggil debt burden ratio ataupun debt service ratio, dia punya pendapatan versus pembelanjaan dia tak lebih daripada 7% untuk gaji yang lebih daripada RM3,000, tak lebih 7%. Ha, maksudnya, hutang dia tak lebih, dia mesti ada di, di BR dia 70%. Maksudnya 30% je lah dia pakai duit dia tu. Pertama sekali, kalau bawah RM500,000, saya akan soalan-soalan yang biasa weekdays, saya boleh join. Boleh join je, saya cuba adjust minggu ni insyaAllah. Saya kalau ada 2-3 orang pun okey lah. Seronok lah sikit sembang. Cik Aziz ada dalam grup sembang ke Cik Aziz? Kalau tak ada dalam grup sembang, nanti pergi dekat bio saya, klik nak join grup sembang. Nanti boleh masuk dekat grup sembang. Grup sembang tu ada dekat 700 orang dah tu. Nanti saya buka kat situ, saya boleh update lah. Apa saya cerita kat mana tu, saya lupa dah. Dah join. Okay. Nak filter. Okay, nak filter pembeli. Saya tulis filter. Saya lupa nak cakap. Pertama, kalau bawah RM500,000, saya akan tanya pertama sekali, tuan, rumah RM500,000 ni rumah pertama ataupun rumah kedua? Saya saja tanya. Sebab apa? Saya kata kalau rumah pertama, rumah kedua. Assalamualaikum Cik Mat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Cik Norman? Rumah pertama, rumah kedua biasanya bank akan bagi 90%. Rumah ketiga dan ke atas bank akan bagi 70%. Jadi soalan paling basic sebenarnya, rumah ni rumah pertama ke rumah ketiga tuan? Dia kata biasanya rumah ni rumah pertama. Okey, rumah pertama. Jadi kita, oh rumah pertama, alhamdulillah rumah pertama biasanya boleh dapat 90%. Tapi kalau pembeli yang baru, bawah RM300,000, kerana dia tanya soalan berikutnya. Bukan ada bank yang bagi 100% ke Cik Mat? Ada kan tanya macam tu.
Ada bank bagi yang 100%, ada. Ada juga bank 100%. Tapi asalnya tuan biasanya bank bagi 90%. Saya nak tanya tuan lah, kalau bank bagi pinjaman 90%, 10% ni tuan akan gunakan cash ataupun gunakan EPF ya? Soalan saya ni soalan apa sebenarnya? Soalan saya ni soalan nak check yang dia ada 10% ke tak ada. Itu soalan asas. Kalau dia tak ada, saya kena cari lah bank yang pergi ke 100%. Kadang cakap, oh, saya tak ada jemaat. 10% ni memang tak ada jemaat. 10% ni ada jemaat. Saya ada cash ke akaun 2 ni ada RM15,000. Cash adalah RM5,000. So total adalah RM20,000. Contoh dia cakap macam tu. Jadi saya dah tahu dia ada duit. Kalau lebih RM500,000, saya akan tanya, tuan, ni rumah pertama. Okay. Tuan dah cek kelayakan tuan ke untuk proses jual beli ni? Saya dah cek dah semua. Adakah tuan perlu bantuan saya untuk cek, confirmkan balik tuan punya kelayakan pinjaman? Saya akan tanya juga. Tak apalah, saya dah cek dah. Okey dah, okey tak apa. Kalau dia kata, saya tak ada lagi. Macam mana nak cek ya? Okey, saya akan bagi saya punya. Saya ada template saya lah. Saya akan template ada. Tuan tolong isi template saya ni. Ada isi template semua, saya tolong kirakan lah. Saya tolong kirakan kelayakan ni. Saya kira lah. Okey tuan, kelayakan tuan ni okey. Ha, kadang kalau deposit tak cukup, saya apply lah for SGKP ke. Saya nak apply yang bank bagi, ada bank yang bagi sampai 100 plus 5%. Buat tengoklah promotion bank. Ha, 100% punya loan pun ada, kita tengok dia tanya. Baru ni saya jual rumah, dia nak join loan. Husband pakai LPPSA, wife pakai bank biasa, nak combine loan. Ha, boleh tak? Ada bank yang bagi. Maksudnya dia beli satu rumah, RM700,000 tapi join loan. Ha, bini laki ambil RM400,000, isteri ambil RM300,000. Ha, seorang pakai LPPSA, seorang pakai bank biasa, join loan. Jadi, informasi ni sebenarnya, acik dia membantulah cik. Mamu hatana anda tuan, saya selalu sendu je sir, payah dapat. Kenapa jadi sendu ni cik mamu? Adakah listing tak ada? Listing cik mamu dapat lah. Adakah cik mamu dapat sehari satu listing? Dapat lah. Minimum KPI untuk jadi Ren Berjaya. Satu hari satu on listing. Adakah cik mamu dapat satu hari satu on listing? Satu. Nombor dua, dah dapat listing. Rule saya senang je. Daripada 10 listing, satu insyaAllah akan jadi real quality listing. Betul-betul quality listing satu. Daripada 10. Jadi, berapa yang listing ada? Okay. Bila dah ada listing, berikutnya ialah, di manakah kita iklankan channel-channel listing tersebut? Kena tanya. Ha. Sebab apa? Ada satu rant saya ni, kalau tengok yang apa yang saya panggil jemput sebelum ni, Sariza. Sariza ni everyday dia akan post dekat F punya group. Dia akan bagi F, ABC dia akan everyday dia akan post. Dia pakai marketplace, dia post, dia akan post selalu. So bila orang coaching dengan saya akan tanya nombor satu ialah, baru ni ada satu rent datang coaching dengan saya. Saya tanya senang je. Satu hari meet tak requirement, satu hari satu listing. Nombor satu. Kalau tak meet satu hari satu listing, maksudnya kita tak cukup lagi buat aktiviti agent. Takkanlah jadi rent ada 9 jam, 8 jam saya buat kerja tak boleh dapat satu listing. So apa yang kita buat kan? Lepas tu saya akan tanya, apakah channel-channel iklan yang kita buat? Kalau kita dah channel iklankan semua channel-channel, masih lagi tak dapat jualan, masih lagi tak dapat lead, masih lagi tak dapat orang tanya, apa solution yang kita ada? Apakah medium periklanan yang kita ada lagi, kan? Satu hari tu termasuk COA tak? Satu hari satu own listing, satu hari satu COA listing. So kena ada dua listing. Satu hari satu all listing ada 8 jam makcik kan. Kita jadi 8 jam jadi agent. Kalau saya pukul 8 pagi dah buat kerja, sampailah pukul 12. Saya masuk kerja senangnya 8, 12, 8, 11, 9, 10, 11, 3 jam. 3 jam biasanya mesti ada satu listing. COA listing senang. COA listing kalau orang jumpa saya, saya tunggu bagi 20 hot listing saya. Jumpa saya seorang dah dapat 20 all listing. Jadi satu hari satu COA listing, satu hari satu own listing. Clear cik? Masih belum dapat listing. Tak masuk akal lah cik. Pro gaming kenapa tak dapat listing? Anak saya baru dapat rent. Pergi NCC dapat rent. Duduk dengan saya 2 bulan. 2 bulan lah. Bayarlah. Lalu belakang lah. Lalu belakang. Ada 2 bulan. Listingnya dah ada 45. Itu pun saya marah tak cukup. Tu anak saya buat kek tu. Tunjuk kek dia lah. Anak saya bujang tapi semua gaji masak. Macam tu lah. Okay, 7 bulan tak ada satu pun listing. Belum, maksudnya tak buat apa-apa programming, tak buat apa.
Anak saya sekolah, duduk kolej je. Anak saya duduk kolej. 2 bulan duduk dengan saya, ada 45 leasing. Satu dah close. Kita hari close jual sebiji, satu section 27. Ni ada satu lagi nak close ni. Di Shah Alam. JTTDI Jaya. Nak close satu lagi biji. 2 biji. Duduk dengan saya 2 bulan je. 2 bulan. Tak clear. Cik Nuri. Cik tak clear yang mana. Satu hari cik kena ada satu listing. Satu hari satu listing. All listing. Dapat daripada mudah, daripada kawan, daripada Facebook, daripada kita punya status apa semua. Satu hari satu all listing. Satu hari satu COA listing. So, satu hari kita ada berapa listing? 2 listing lah cik. Satu kita cari sendiri. Satu lagi kita ambil kawan-kawan dalam agensi kita ataupun kawan-kawan luar agensi kita, ada 2. Jadi dalam tempoh 60 hari, patutnya kita dah ada berapa listing 60 hari? 60 all listing, 60 COA listing. Ha, okay, clear dah cik. 7 bulan kena check balik lah, kenapa tak ada listing. Kena check balik, saya tak boleh terima. Kalau 7 bulan tak ada listing ni, saya tak satu listing pun tak ada, tak buat apa lah masa tu. Macam tak buat apa-apa lah. Takkanlah tak ada, saya paling mudah-mudah lah. Anak saya dapat listing 100% daripada mudah. Anak saya budak sekolah, budak kolej kan. Satu hari 100% daripada mudah. Itu pun saya marah. Dia dah balik kolej, saya kata hari-hari kau pergi check listing, update dekat ayah. Ayah kata semalam balik. Dua hari lepas balik. Hari Jumaat balik, ya laptop rosak ayah. Okay, jom ayah hantar kau repair. Repair RM100. Ayah dah bagi kau repair. Minggu depan kau update ayah. Berapa hari? Ada 5 hari. Sampai hari Sabtu Ahad, 7 hari. Ayah nak kena ada 7 listing kat ayah. Dia tahulah mesti cik tujuh di sini akan update kat saya. Bila dia bagi kat saya, saya akan print. Saya ada satu sistem untuk valuation punya report tu. Saya akan print berapa dia punya. Saya ada sistem lah untuk tengok dia punya apa. Dia punya tayangan valuer. Dia punya anggaran harga boleh dijual tu. Boleh. Kalau kata pakai mamu cakap tu boleh. Dia banyak. Paling kuat mamu kau kena ada 7 listing. Kena ada 7 listing. 7 channel. 7 channel periklanan. Mudah. Yang berbayar lah. Kompeti guru tak ada tak apa. Mudah. Marketplace. Yang F Group. Mana lagi ada? Durian Property. Prop Wall. Prop Social. Kita boleh broadcast dengan kawan-kawan kita. Itu pun dah 8 dah. Kalau yang berbayar, Property Guru. The Edge Property. I Property banyak. Minimum kena ada 7 channel. Kalau tak ada 7 channel ni, mamu kena check balik. Kena ada 7 channel. Kalau saya, memang minimum saya ada 10 channel. Sebab saya termasuk channel berbayar. Sebab cikgu saya 2012 dulu, William dulu. Kalau kenal William, kawan saya selalu cerita William. You mesti ada 10 channel iklan. Saya sudah bagi you 10 channel iklan. You kasih bikin. Masa tu tak banyak sangat channel. Channel masa tu majalah.com. Apa lagi kita masuk? Lawyat group. Banyak yang chatting punya group. Chatting kan. Lawyat. Bubuh lah detail pasal. Dia kata mesti you betul-betul mau berjaya. You mesti ada 10 channel iklan. Baru you boleh sembang sama saya lah. Macam tu. You mesti ada 10 listing baru you boleh sembang. Kalau you tak ada 10 channel lah, jangan cakap dengan saya lah. Satu hari satu listing saja. You punya own satu hari. Masa tu dia tak ajar COA listing sangat. Satu hari you punya listing. Mesti saya sudah ajar you mudah kan. You rembat saja pakai yang mudah lah. Tu satu listing you shoot dekat 10 channel. Baru you boleh cerita dengan saya. Okay Cik Mat. Dari mana mau kategori listing tu berkualiti atau tidak. Okay. Bila kita join ni, kita nak tahu kualiti dengan tak kualiti ni, kita based on, pertama sekali kita tengok dari segi harga. Harga kalau dulu ada brick, sekarang ni brick data tak update lah. Cuba dapatkan, kita faham beza antara soalan buku ni. Kena faham ni beza ni. Harga permintaan, harga jualan, harga pasaran. Kena bezakan market value, selling price dengan asking price. Kena faham benda ni. Nombor satu, quality listing ialah harga. Nombor satu indikator harga. Cuma bila rent baru ni, kita susah lah indikator sebab kita tak ada pengalaman lagi. Jadi tanyalah principal, tanyalah rent yang dah senior ni, tanya kawasan ni boleh jual berapa ya. Saya pun baru ni saya dapat satu listing di Puncak Alam. Tapi saya tak pernah jual kawasan tu. Tapi saya ada kawan kawasan tu, saya PM dia. Assalamualaikum. Ana nak tanya Ana kawasan ni Ana. Orang biasa jual berapa ya? Kawan saya bagi harga RM265 nak jual. Oh, tak boleh jual lah Cik Mat. RM265 banyak listing. Baru ni saya jual RM235 je. Kalau Cik Mat able to combine owner RM235, insyaAllah boleh jual.
Saya combine owner, owner minta 240. Dah sebulan tak boleh jual. So bulan depan saya akan minta untuk jual 235. 235 saya minta dia tolong jual lah, memang kawasan dia. Ha, jadi nombor satu harga dia. Harga, lokasi, kondisi rumah. Tiga perkara je. Harga, lokasi, kondisi rumah. Ha. Kawasan tu ada demand ke tidak? Kawasan tu yang beli siapa? Orang nak duduk ke? Orang yang nak buat investor ke? Siapa nak beli? Kita kena clearkan benda tu. Clear Cik Johnny? Listing ni mesti harga tu nombor satu lah. Cuba kita kena tanya diri kita Cik Johnny. Kenapa kita nak beli rumah kawasan tu? Kita kena tanya diri kita. Ha, so kata buku ni power. Kalau untuk orang yang baru nak jadi rent, buku ni lah. Buku ni. Pergi back ke ni nombor dua buku ni. Clear Cik Johnny? Kalau clear, kalau saya cakap laju sangat, tolong atau tak clear, cakap tak clear. Apa aktiviti? Aktiviti rent kena pump scope aja tanah lah ni. Programming kena tahulah nombor satu. Kalau buku ni saya dah tulis lah nombor satu. Ha, ni ada 9 skop aja tanah. Kena tahu lah. Kena hadam betul-betul lah. Nombor satu apa? Cari listing. Macam mana nak cari listing? Kena belajar lah. Dalam buku ni ada lah. Pertama sekali guna kita, guna mudah. Guna network kita. Guna semua media sosial yang ada. Guna update kita punya status. Bagi tahu semua kawan-kawan. Bagi semua tahu kawan sekolah. PM hari-hari 5 kawan kita bagi tahu apa? Saya adalah real estate negotiator. Ada kaedah, ada formula dia lah. Nombor satu kena dapatkan listing. Itu aktiviti yang kita buat. Nombor satu kena dapat listing. So, apa aktiviti yang programming buat dah 7 bulan? Apa benda aktiviti yang dah buat? Saya ada satu iklan COE listing tu. Satu COE tak cukup lah. Sebab dia punya rule. 10 iklan, satu je jual. Rule saya. Rule dulu-dulu mungkin senang. Dapat 10 listing, mungkin 7 boleh jual. Tapi rule saya sekarang, saya sendirilah. Mungkin agent lain yang lebih power, mungkin dia boleh jual 10-10. Tapi rule saya, 10 listing boleh jual. So, kalau satu memang susah, challenge lah nak jual. Ha, saya ada beratus listing. Saya ada dekat 500 listing saya ada. Bertolak-tolak kadang-kadang. Tak boleh tuan-tuan bagi ejen lain je lah tuan. Saya pun tak cover kawasan ni. Kadang bertolak-tolak. Kan? Ha, jadi kena faham. Nombor dua dah dapat listing. Lepas tu nak buat apa? Analisa listing. Dah buat analisa listing nak buat apa? Kena request for inspection. Dah buat inspection. Request untuk apa? Untuk buat marketing, pemasaran. Dah buat pemasaran apa? Untuk viewing. Tu, tapi tak payah cerita atas ni lah. Buat empat perkara ni lah. Dapat listing, analisa. Buat inspection, buat marketing. Buat empat perkara dia. Lagi lima perkara akan datang kemudian. InsyaAllah dia mesti akan datang. Kena faham lah. Programming kena faham. Aktiviti rent tu kena faham. Masih tak jelas dengan aktiviti rent tu. Kena faham aktiviti rent tu apa. Dengan KPI aktiviti rent tu apa. KPI kena jelas. Satu hari satu listing. Satu own listing. Satu COA listing. Jumpa balik dengan principal. Ataupun tanya dengan kita mesti rent. Apa aktiviti nak kena buat ni. Saya ada 8 jam saya nak buat apa. Ataupun saya ada 3 jam ni sehari. Saya nak buat apa je. Kena tanya benda tu. Okay, terima kasih Johnny, clear, okay. Kita ambil listing dari, ya boleh, pergi dekat mudah, pergi mudah, pergi dekat bahagian private. Iklan dekat mudah bertahan 64 hari. Pergi dekat private. Nah, kalau saya akan save semua data tu dekat Excel saya. Bila free saya akan call ataupun saya akan WhatsApp. Anak saya dia WhatsApp je, anak saya dia tak berani nak call. Budak sekolah kan, dia tak berani nak call. Dia memang WhatsApp je. Kadang-kadang, semalam ada satu case nak close. Ayah, nak balas apa ya daripada screen. Ayah nak balas apa, saya tolong buat ayat kat dia. Tak, 64 hari ni, kalau free yang satu iklan lah. Kalau tak saya sih, mudah ni boleh satu je iklan free. Ejen hartanah ni dulu 7, sekarang RM11 kot saya kata satu iklan. Yang iklan berbayar tu 64 hari. Kalau percuma tu, satu je lah iklan boleh buat. Kalau kita buat account yang sendiri tu, satu iklan je kita boleh masuk. Nak jadi rent tak boleh lah beli satu. Sebab saya yang buat ni sekarang saya punya staff saya. Jadi kasi saya sekarang satu iklan RM11 kot. Kalau tak salah saya confirm balik. Yang tu boleh 60 hari. Yang tu memang 64 hari. Tapi kadang-kadang kita pergi dekat mudah, private kita pergi bawah sekali, kita pergi bahagian last sekali. Ada setengah tu lebih 64 hari. Maksudnya tu dia top up, dia bayar untuk tambah extra day. Lepas 64 hari iklan tu akan hilang di mudah. Cuma ada tip ke untuk yang baru nak bermula jadi rent? Tip apa tip yang Miss Queen nak ya? Tip pertama sekali ni lah. Pertama sekali kena baca buku ni lah. Nak turun nak U-turn. Tip nombor satu. Sebab apa kita ada matlamat yang jalan. Tip nombor satu matlamat je. Tip nombor dua,
kena faham apakah aktiviti rent, apa aktiviti rent nak kena buat, kena faham. Nanti dah faham ni, barulah datang benda-benda yang teknikal ni. Bila kita dah buat, nanti orang akan tanya, eh, nah. Nombor satu, kena faham, miskin kena faham kita punya aktiviti rent, kena faham. Maksudnya nak cari listing, macam mana nak cari listing ya? Kita tanya dengan diri kita, macam mana, macam mana kita nak dapat lantikan daripada tuan rumah untuk benarkan kita jual rumah. Ha. Miskin duduk di mana miskin? Yang baru macam mana nak, okey saya baru nak cuma untuk side income, okey. Ada kena betul lah, kena, kalau nak nak betulkan untuk side income, kena betulkan ni dulu cik miskin. Sebab apa? Kita nak pastikan matlamat kita jelas. Kita nak side income, betul-betul kita nak income. Ha, kita tak nak buat income main-main, memang tak boleh. Jadi dunia rent ni dunia yang penuh dengan cabaran sebenarnya. Penuh ada kekuatan mental, emosi, fizikal, kekuatan spiritual, perlu dia semua je ada. Jadi saya memang advice untuk orang yang mula-mula nak jadi rent, dia kena baca buku ni. Sebab buku ni buku storytelling yang bercerita mengenai rent, apa benda. Ni ada promotion hari ni, klik je ada promo hari. Klik je buku ni, Cik Miskin, you baca buku ni, nanti you dapat... You pergi cakap beg kuning tu Miss Queen, beli je buku tu. Ini ada promotion. You baca buku ni, you akan nampak, InsyaAllah you akan dapat 100% clear. Lepas tu nanti kita boleh live sekali. You pergi dekat beg kuning tu, ada beg kuning kan, you dapatkan buku ni. Clear sangat benda ni. Sebab apa saya suruh baca ni? Kerana bila saya nak cakap, orang tak berapa nak faham. Sebab apa? Bercakap bahasa kita berbeza. Lingkup bahasa kita mungkin beza. Bila membaca tu, dia ada masa untuk kita semak, semak, semak. So setiap hari saya buat live, pukul 6 petang saya buat live. Sebab apa saya nak bagi lebih ramai orang betul-betul faham. Ramai orang jadi rent, bila saya jumpa, dia tak tahu nak buat apa. Cik Mat, saya nak kena buat apa Cik Mat? Kadang kita dah buat kelas ni, dah cerita semua kelas dulu lah. Buat kelas dulu saya tak ada mengajar dulu. Tapi sekarang saya bukan mengajar macam biasa-biasa tak. Dulu saya cerita, saya punya slide ada 120 slide. Saya cerita semua slide. A, B, C, D, E, O, dongam.